Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan bahawa hari ini bilangan kes sembuh COVID-19 adalah sebanyak 883 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 42,480 kes. Pada hari ini, 23 November 2020, negara telah merekodkan kes tertinggi seharian sepanjang pandemik COVID-19, iaitu sebanyak 1,884 kes baru. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 56,659 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah sebanyak 13,842 kes. Daripada jumlah kes baru berkenaan, terdapat 2 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara dan 1,882 kes adalah merupakan penularan COVID-19 dalam negara. Tiga negeri mencatatkan kes tertinggi pada hari ini adalah Selangor, iaitu sebanyak 1,203 kes, 93.9%, diikuti oleh Sabah yang melaporkan sebanyak 289 kes. Dan seterusnya wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 196 kes. Pelaporan kes positif COVID-19 yang tinggi di Lembah Klang berpunca daripada pertambahan kes bagi kluster-kluster, terutamanya kluster berkaitan tempat kerja, iaitu kluster teratai dengan pertambahan sebanyak 1,067 kes dan kluster Daman Lela sebanyak 101 kes. Negeri Sabah pula masih melaporkan jumlah kes yang agak tinggi walaupun telah berkurang berbanding kebelakangan ini, iaitu sebanyak 289 kes. Dari jumlah tersebut, 164 kes adalah hasil saringan kontak rapat. Sebanyak 33 kes yang dilaporkan hari ini pula adalah berkaitan kluster-kluster di Pusat Tahanan Sementara PTS, Lokap dan Penjara yang membabitkan kluster Bakti 12 kes, kluster GK Tawau 9 kes, kluster Penjara Seberang Perai 7 kes, kluster Penjara Sandakan 3 kes, kluster PTS Tawau 1 kes dan kluster Tembok 1 kes. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini, menjadikan jumlah kes kematian pada hari ini sebanyak 337 kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes ke-336 merupakan lelaki berusia 80 tahun berasal daripada Sabah. Kes ke-337 pula merupakan perempuan berusia 58 tahun berasal daripada Sabah. KKM juga memaklumkan terdapat 4 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster Bintang. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja di sebuah tapak pembinaan dalam daerah Lembah Pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kedua, kluster Indah Mas. Kluster ini melibatkan daerah Titi Wangsa dan Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta daerah Petaling Jaya di Selangor. Ketiga, kluster Teja Kasih. Kluster ini melibatkan daerah Kampar dan Kinta di negeri Perak. Keempat, kluster Kobena. Kluster ini melibatkan daerah Johor Bahru di negeri Johor.